Selamat petang, salam sejahtera Malaysia. Info hari ini rasmi daripada channel ini berkenaan dengan bantuan golongan B40 untuk tahun 2022. Baru-baru ini, channel ini telah membuat satu pertanyaan di community channel ini. Bantuan B40 RM500 tambahan bulan Ogos. Pilihan undian yang pertama, setuju sementara menunggu KWSP 2.0. Pilihan yang kedua, setuju sangat perlu duit. Dan pilihan yang ketiga, tak perlu pun okey. Di antara ketiga-tiga pilihan undian ini, yang tertinggi sudah pasti pilihan undian yang pertama, iaitu setuju sementara menunggu KWSP 2.0 sebanyak 78%, manakala pilihan undian kedua, setuju sangat perlu duit 19%, dan yang ketiga, tak perlu pun okey sebanyak 3% undian sahaja. Manakala telah memperolehi 1,400 undian, 239 like dan 22 komen. Antara komen-komen daripada subscriber ataupun viewers channel ini, moga-moga dipermudahkan dan sangat setuju rakyat mengalami tekanan kos sara hidup yang tinggi. Harap-harap kerajaan pertimbangkan semua, lain manusia lain kesusahan dihadapi rakyat. Kerajaan kasih naik gaji tapi barang juga naik, jawapannya sama juga. Dengan keadaan menderita, kalau macam kami ini, gaji 1,500, tolak KWSP, tolak sewa rumah, lampu lagi, cuma air free, macam mana anak sekolah, bekal anak sekolah lagi makan hari-hari. Moga dipermudahkan segala urusan KWSP. Semoga dipermudahkan segalanya. Anda juga berkata, semoga dipercepatkan dan diluluskan macam orang Jepun, apa-apapun cepat. Hari cakap esok dan dapat keputusan di tangan Anda bagi arahan sahaja. Berikut adalah beberapa komen daripada viewers ataupun subscriber channel ini. Jadi jika Anda ingin membuat undian, Anda boleh scroll ke community di channel ini. Halo, salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Satu perkongsian hari ini menarik daripada KWSP untuk semua pencarum di seluruh Malaysia, di seluruh negeri. Nah, ramai yang menantikan berita baik daripada KWSP. Jadi hari ini admin ingin kongsikan satu berita baik daripada KWSP rasmi hari ini, rasmi bulan Ogos ini. Ini adalah keputusan yang paling dinantikan semua pencarum KWSP di Malaysia. Nah, apa keputusan terkini daripada KWSP? Ramai yang menantikan berita baik daripada KWSP ini. Jadi hari ini admin ingin umumkan berita baik daripada KWSP, rasmi daripada KWSP, daripada Facebook rasmi, laman FB Kumpulan Wang Simpanan Pekerja. Jadi pagi tadi admin ada tengok di Facebook rasmi KWSP, mereka dah rasmi umumkan. Ah, ini adalah keputusan paling dinantikan, paling gembira untuk keluarga Malaysia. Oke, jadi ini bukan keputusan KWSP 2.0, tetapi ini adalah keputusan rasmi berkenaan dengan iAccount. Ah, di situ ada keputusan rasmi berkenaan dengan iAccount daripada KWSP. Terdapat beberapa isi-isi penting untuk kelebihan baru kepada pencarum yang mempunyai iAccount. Anda boleh search di Facebook. Nah, jika Anda mempunyai aplikasi Facebook rasmi, Facebook, Anda boleh search Facebook rasmi KWSP Kumpulan Uang Simpanan Pekerja. Ah, di situ dia ada buat satu pengumuman rasmi berita baik kepada semua pencarum berkenaan dengan kelebihan-kelebihan untuk memiliki iAccount. Salam sejahtera Malaysia. Info hari ini berkenaan dengan pengeluaran KWSP 2.0. Ini yang rakyat